Waalaikumsalam Abang Soleh Haji. Nek Ndi. Okay, so hai, assalamualaikum dan selamat malam, selamat berpuasa. Okay bang. Okay, hi guys. So hari ni kita nak buka special sikit lah. Lama tak buka cap secara live. So hari ni saya nak buka satu cap yang berharga RM3,000. RM3,000 ni kalau rupiah tu lebih kurang sekitar 10 juta lah. Okay, satu karung. Waalaikumsalam Abah Win. So Abah, malam-malam selalu saya buka guni. Okay, esok malam insyaAllah bersiaran bersama saya juga, saya akan buka ataupun bongkar karung 8,500. Okay, tapi special malam ni saya nak belah guni. Waalaikumsalam geng daripada Mukah Sarawak. Saya nak belah guni topi pula. Okay, cap lah sekali-sekala. Okay, untuk anda yang baru online, insyaAllah tolong hadir bersama Shera bosku. Sebab malam ni saya bersama Create Arts Channel. Okay, kita nak review guni bag, cap. So kalau nak tengok cap ni guys, selalu cap yang famous orang sekarang main cap Korea lah. So harga dia dalam lebih kurang 800 ke 900 ringgit. Okay, cap Korea ni. Waalaikumsalam Hezam. Okay, assalamualaikum kandaku. So kandah, malam ni saya nak buka cap RM3,000. Okay, mungkin pertama kali untuk anda lihat secara langsung bell. Okay, sebenarnya kami merupakan pembekal bell juga, tapi untuk sementara ni Indonesia saya just fokus kepada sepatu saja ya. So guni ni jarang-jarang timbul. Okay, bell topi 100 kg, harga dia bang RM3,000. So mungkin follower saya pun rindu betul ni. Okay, nak tengok belah-belahan barang macam ni. Jadi malam ni mungkin untuk kita punya viewer ataupun penonton-penonton kita. Okay, boleh lihat kualiti barang Jepun. Terima kasih Bang Herman. Okay. Okay, normally di Malaysia ni kebanyakan cap, orang akan buka cap USA. Okay, itu sekitar 45 kilo. Murah tu bang. Lepas tu biasa orang akan buka cap Korea. Korea pun masih murah juga. Okay, Korea masih murah. Korea 50 kg baru sekitar dalam 800 ke 900 ringgit. Tapi apa yang best malam ni, kita hentam cap Japan bernilai RM3,000 bang. Okay. Cap Japan bernilai RM3,000. Okay, boleh bang Herman. So New era lama bang ya. Yang ni memang vintage habis lah. Ni tengok tagging dia. New era made in USA, manufacture in USA bro. Vintage. So ni kategori yes. Okay. Apa yang special dia pasal Jepun? Okay, kita boleh dapat barang-barang vintage lah. Okay. Berbeza pula kalau kita main guni Jepun, Korea bang. Kalau Korea ni bro, selalu barang yang ada dekat dalam barang-barang macam barang baru lah, new era baru, baseball macam tu kan. Tapi kalau Jepun ni mungkin malam ni kita ada special, mungkin ada jackpot keluar kot. So anda boleh layan video ni sampai habis. Okay bang, tolong buka bang. Kita nak bagi kamu, ready? Ready? Okay, boleh, kamu pun boleh live juga. Okay. Okay. So malam ni guys, okay, gambar tak jelas ya. So gambar tak jelas. Okay, kita akan bagi jelas lah. Ni bang, satu lagi bang. Kena potong dulu. Okay, kalau gambar tak jelas, sebentar saya pergi gosok-gosok sikit dia punya kamera ni. Okay, mana tahu selepas digosok terang. Okay geng. Oh, 100 kilo bang. Okay, selalu lihat guni Korea. Okay, malam ni bang, kita muncul bare. Alolah bare bang. Okay, thank you Azlan. Alhamdulillah bang, barang jarang-jarang timbul bang ya. Malam ni kita bagi timbulnya.
So benda ni kalau selalu dia, kalau ribu biji ni mungkin sekitar, kalau cap ni lebih kurang dalam 1,000 lebih biji juga. Okay. So selalu abang-abangku ni follow saya ni, kita hari-hari post pasal kasut je. Tapi special malam ni saya nak bagi tengok cap lah bang ya. So penampakan biri-biri. Yes, Abang Muttalib memang biri-biri. Okay. Oh, biri-biri padu. Ini barang nyata ke tak nyata ni bang, abangku? Bukan abangku. Ni bukan yang nyata abangku. Okay. Ni barang tak nyata. So dia punya kod ini PCS bang ya. Kod PCS. Oh, alamak. Dia jatuh habis. So barang dia sangat-sangat banyak. Kita tunggu dulu play-play topi masuk. So yang ni malam ni saya bagi special sikit untuk Kreas. Okay, kalau dia nak jual terus jual lah. Okay guys, untuk anda yang tengah layan live ni, kalau nak beli cap ni, malam ni saya bagi authority 100% terus direct kepada Kreas. Kamu live daripada mana bro? Page apa? Okay, tolong pergi Kreas page. Kreas. Okay, CR3 ARTZ. Di sana diorang akan buat jualan terus lah. Okay, malam ni serius, aku bagi power 100% dekat mereka ni. Okay, boleh terus jual bro. Harga kamu buka, harga kamu buka ya. Ah, kita bagi special untuk anak muda. Okay, kita suka support anak muda ni. So malam ni mungkin kita akan live panjang. Yang paling best sekali boleh bid terus. Allahu Akbar bang, makan jackpot bang ya. Masya Allah, makan jackpot bang. Be safe, be safe. Ini untuk outlet dekat KK ni. Download lama, bunga padi. Allahu Akbar, makan jackpot bang ya. Belum lagi ya, belum lagi. Itu barang apa tu bang? Anime, anime. Okay, anime. Jadi kita asing dulu kan, macam mana? Boleh ya? Pin page dorang Sifu sebentar ya. Apa? Create lah, CR. Okay. Okay, ini Facebook page ya. So, saya harap saya punya follower, saya punya fans, tolong pergi ke page dorang. Kalau nak lock, kalau nak lock terus lah. Boleh masuk bro? Pegang-pegang tu boleh. Selek-selek, tak ada masalah. Serius bang, malam ni saya bagi 100% power to Kreas untuk lelong jual semua ni. Okay? Okay abah, kalau nak lock abah, tolong lock dekat page Kreas channel. Sebab malam ni saya bagi dia totally power. Handle guni RM3,000 ni jual. Okay. Ni kita nak bagi, ini salah satu kami punya sumbangan lah untuk anak muda, sebab kita tengok dorang Kreas channel ni, dorang subscriber berapa bro? 5,000-6,000 dekat YouTube. Okay, 6,200 subscriber di YouTube. So insyaAllah tuan-tuan, saya nak bantu dorang ni. Okay, malam ni saya bagi powerful RM3,000 punya guni bagi ke mereka, bagi untuk mereka live. Lock suka hati ya bro. Malam ni AB bagi power 100%. Jual lah berapa ringgit yang kamu nak jual. Special ni. Halo Labare ya. Pedu, kita support anak muda cari pengalaman. Betul abah. Okay, abah Win Bundle ni dia merupakan seller bagi AJ1. Okay, yang penting guni-guni pedu semua insyaAllah ada dekat abah lah. Okay, tolong bantu kita punya joki malam ni. So, dia punya cara, cara nak lock tu macam mana abe? Kita guna cara macam mana? Lock tinggal nombor telefon dengan RM. Okay. Okay, kalau nak lock tu bang, pergi ke
dorang punya page. Okey. Mana tadi tu? Okey, ya. Yeah. Okey, thank you Abang Abdul Muttalib. Saya akan pin abang punya komen. Okey. So, tuan-tuan perempuan bolehlah terus ke Create Channel. Obamatch, malam ni special saya nak bagi guni 3000 guni Japan. Okey, guni Japan. Abang 20 view, kita start jualan. 20 view, kita start jualan. Baru belagu ni, Abang. Baru belagu ni. Belum bagi cek satu-satu. Rajan MRJ Bandel. Okay, Zainal Arifin, thank you. Aslan, wah ni orang kuat miri semua ni. Okay, so abang-abang semua boleh terus pergi like page Create Channel ni. Sebab diorang ni YouTuber bandel lah kalau dekat Sabah ni ya. So diorang malam ni saya bagi 100% power untuk jual. Kita start jualan, 20 view kita start jual. Share lagi. Okay. 20 view kita start jual. Wow. InsyaAllah harga jackpot semua. Harga jackpot. Harga jackpot. Harga pembuka bisa. Anda harga buka apa? Pembuka rezeki. Ya itulah. Kena dari tepi dia. Kalau tak dia nampak dekat reflect dekat cermin. Dia mau lari sikit. Reflect di cermin dia. Terus tarik dari belakang lah balik. So ni guni cape bang ya. So kalau anda yang nak study okay, mengenai guni, Allahu Akbar. Halo Labari Abi. Yes, boleh. Itu Allah ma. Okay. Lagi 10 kita bagi. Lagi 10 kita bagi bang. So malam ni topi cap tu samalah. Kita akan menggakinya. Sana ada kabel ke? Kabel yang di bawah. Tidak ada kabel ada sudah ke bawah. Bukakan kakinya. Labu Skoda Bandel, munculkan diri anda. Okey, kita nak belah guni dah belah pun. Tapi yang specialnya malam ni, bro, saya bukan review saja. Kamu boleh terus dapatkanlah barang ni. Okey? Item Skoda-Skoda pun ada bang, tak Skoda pun ada. Okey? Okey, serius. Pergi ke page Create Channel. Saya ada pin kan. Okey, kamu orang boleh nak lock guni boleh ke sana. Suruh dorang ni lah kamu type kok apa tu pinkan kamu punya nombor telefon page. Wow, dah ada yang lock tadi. RM30 tengok bang. Wow, 30. Oh, terbaik abangku. So malam ni kita bagi dorang goreng guni ni. Okay. So please lah jangan ada Joya di dalam live ni. Okay, tulis lock nombor telefon dan RM. RM berapa abangku? 30. 30 ya, depan green dan blue sudah. Ya Allah. Okay, arale ya. Ini jackpot ya. Arale anime. Apa kan? Harga pembuka rezeki RM15 lock. RM15 saja ya Allah. Dr. Selamat. RM15 lock. Ada orang lock. Tolong pergi ke page Create Channel bang kalau nak lock harta karun AB Bundle. Harta karun Pak Sifu.
Zaidi, tolong pergi page Create channel Zaidi. Saya sudah pinkan. Okey. 15 ringgit. Dah sold bang? Dah sold. Okey, tengok bang sini bang. Allahuakbar, barang Allah. Ni kalau pakai bang. Kalau pakai boleh terbang bang ya. Siap ada pin rambut lagi percuma dua di belakang. Tolong pergi ke page Create Channels sebab ya cuba tolong kasih stay dia dan kamu bagi orang puas hati sikit bro. Review dia pusing kiri pusing kanan. Tak apa kamu masuk saja. Create CRT ARTZ. Ada orang kita atur. Ya Allah Akbar. Yes Asrin terbang ini kali ini. Ke karung 3000 kasih live untuk budak-budak nih. Okey. Serius, malam ni kamu orang bukan sahaja boleh review tengok. Okay. Terus terus beli bang ya. Cari yang item yang pedu-pedu lah bang. Pedu-pedu ah. Ah, yang tak pedu tu janganlah. Ini pedu tapi condition dia lah. Boleh, boleh tengok. Itu vintage tu. Bagi tengok ni dia orang dekat sini. Okay, item vintage saja tapi bang kondisinya macam sudirnya sudah patah ya, sudirnya sudah patah. Tech New Era USA ya, tapi depan pun bunga padi USS. Ini kalau berminat lock 10 lah. Oh, 10 ringgit untuk koleksi saja. Made in USA ya, made in USA, made in USA. Dia punya apa snapback ya? Made in USA, lock 10 lah. Tapi condition begitu awal-awal lah. Condition begitu awal-awal. Boleh sudah, buat abangku. Boleh buat lah, boleh buat. Boleh lah. Buat. Tapi inilah macam kondisi dia seadanya. Sajat pun boleh dimodify setakat topi abangku. Cepat-cepat dapat lock 10, murah-murah. Awai girl. Cun guys. Brim pun masih mantap, masih padu. Ya, tag pun eh. Awai, awai, awai girl. Berapa? Oh, abangku. Siapa pemain Jordan abangku? Siapa pemain Jumpman? Okay, siapa pemain Jumpman? Okay, Firdaus. Sekarang ni di KK Firdaus. Firdaus di KK Firdaus. Kita baru atur-atur ya, Lock 15 untuk Hawaiian Girl. Lock 15 untuk Okey. Aha. Tinggalkan nombor phone ah. Jadi kau tinggalkan nombor phone. Kalau tidak tekan lock nombor phone dan juga RM dia tu. Lock nombor phone RM. Lock nombor phone RM. Sebab 100 kg bang. Nah, ini baru Allahu Akbar abangku. Ini peminat lock 15 ah Hawaii Angel. Allahu Akbar. Okey. Jadi kau enggak tinggalkan nombor phone. Ada sudah. Okey tulis. Tulis letak. Okey. Okay. Aduh, bang barang, bang. 15, lock 15, nombor phone bang, terus bang. Lock 15, nombor phone terus. Okey, Haslan, pergi ke page Create Channel Haslan. Saya sudah tagkan kamu, dia punya page ya. Lock 15, nombor phone terus bang. Malam ni saya tak nak dorang jual mahal. Okey, saya tak nak dorang jual mahal, saya nak dorang jual murah-murah aja. Lock 15, nombor phone terus. Lock 15, nombor phone terus. Lock 15, nombor phone. Sudah kah? Haslan nak kamu yang mana Lan? Kena tunggu joki up kan yang ni. Okey, yang ni kah? Ni berapa panel bro kalau begini bro? 5 panel ya? Ni 5 panel kan? Bro, ni 5 panel kan? 5 panel. Ini made in Bangladesh lah bro. Made in Bangladesh. Masya Allah Asrin, nikmat apa lagi yang kamu mahu? Terima kasih bang. Allahu Akbar, nikmat apa lagi yang kita dustakan bang? Okey, 5 panel bang. Okey, yang ni Haslan, kalau nak lock pergi ke page Create Haslan, saya bagi dorang authority ni. Jangan jual mahal sangat bang ya ni. Okey, next. Arele lagi ya? Arele ada. Sudah. Arele, Arele. Ada lagi? Okey, ada lagi satu. Tak apa, entam ya. Ya Allah bang, Allah lah bari. Arale ya, Arale. Arale ya, ni macam jackpot lagi nih.
Walaupun brim dia sudah macam ni, rale ya. Tak dalam pun berkeselam. Dalam dia macam ni. Dari sini macam ni. Dan dalam dia tengok. Ya, ke sini. Lock 10. Kemo bunga padi mana tadi? Ini kan? Kemo bunga padi sudah solen. Sudah solen. Lock 10 untuk Arale, tinggalkan nombor phone, kita akan pantas. Lock Arale 10 ini. Sony karung RM3,000 ya, Bang. 10 saja Arale. Oke, okay. 15. Oke. Okay. 10 ya, ambil ya nombor. Ambil ya. 10 saja, 10. Oke, okay. Isna ini 10 saja ya, Bang. Ada Nur Sipoy. Oke. Ala. Siapa Nur Sipoy? Muhammad Syukri, biru merah tulisan tu Sifuin, biru merah ya. Yang ni kah? Yang ni kah bang? New York Giant ni. Makan jackpot ah? Mantap, New York Giant, NFL. Ini nanti dulu. Ini nanti dulu ah. Oh. Made in apa nih bangku? Ah. Made in USA untuk kopi novianya tapi dia nak goyah bang belakang. Allah, nampak tembus tu bang. Sudah tembus kan. Berapa lah kita bagi harga jackpot RM5. Hah, 5 ringgau saja bang. Lock dia bang, 5 ringgau, 5 ringgau. Oke. Muhammad Suib bang, abang. Ah, ni kita punya follower-follower daripada Miri Sarawak semua ni. Tolong pergi ke page yang saya tag ni bang. Yang saya pin kan ni. Oh, ini makan jackpot ni. Ini makan jackpot bang. Jackpot bang ya. Oh, betul-betul jackpot bang. Tapi tak tahu sama ambil yang mana. Serius, barang semua cantik, lawa gila bang ya. Condition semua pedu-pedu ah. Oh, champion lagi muncul bang. Pergi page lah, page create ads. Snoopy ya, Snoopy. Ini cantik yang lama, kena urut-urut dah, pandai-pandai urut dah. Snoopy, belakang ada peanuts lah. Belakang peanuts, dalam ada tegin lah. China, ini pun kita bagi makan jackpot. Arela, ada tadi kan? Ada, Khairul. Arela tu. Nih, Arela lagi satu tadi ni. Ada, banyak. Kalau guni Japan, barang ni memang ada. Okay. Kamu masuk page yang saya pinkan ini. Okay. Tadi harga pembuka rezeki kan? Ah, dia akan naik lagi ni bang. Harga pembuka rezeki. Ah, lepas ni harga akan naik dah. Harga bukan pembuka rezeki. Aha. Ini sekarang awal-awal ya. Okey. Kasablanka. Okey, ada item ada. Alamak bang, 5 panel banyak. Banyak keluarlah bang malam ni bang. Masya Allah bang. Okay, tolong pergi ke page Create Channel tu. Sebab dekat sana diorang live terus. Alamak. Halo labare bang. Okay. Designed by Japan, made in Korea bang. Seoul Olympic 1988. Serious, malam ni memang jatuh jackpot lah. Oh, aduh, malam ni memang saya bagi. Okay, fast bank in lah, terus transfer ya. Jangan berlama. So yang kamu lihat nih guys, nih kita punya barang 3000 ya, barang 3000 cap.
Okay. So please member-member semua hadir dengan share. Lepas tu terus pergi ke page Create Arts Channel. Sebab malam ni saya bagi mereka power untuk go ahead guni ni. Okay. So sambil-sambil kita boleh study lah ya. Saya nak boleh baca komen sini. Ada 4 kita baca ada komen. Lock 15 ya. Lock 15. Kalau dah lock tu bagi tahu. Allahu Akbar. Barang nyata bang ya. Yang ni saya garanti original bang. Ai, barang nyata bang, Vans bang. Allahu Akbar. Oh. Combo apa? Champion. Alamak, dia hadir dengan RM40 saja bang. Ini made in USA bang, vintage. USA ya? Ini made in USA ya, champion. 15 kan? Mana? Itu 15. Ini made in USA, ini biasalah. Nah, tapi ini dia punya kepala. RM40 dua. Combo deh, combo deh. Eh, kasar belakang kalau mau, combo RM40. Combo RM40. Made in USA gitu, champion. Assalamualaikum bang Zul. InsyaAllah esok malam saya akan review. Mungkin kita terus jual lah. Guni 8,500 bang. Esok saya akan buka 8,500 punya guni. Sepatu. Okay. Kasut bang. Esok saya bagi harga jackpot. Okay. Allahu Akbar bang. Alolah bare bang. Tekan pin ya kalau nak join dia punya live tu. Telemet bang. Kalau mau juga lock 30 lah. Okey. Tapi yang lain masuk okey. Aduh, terbaiklah. Okey. Oh, peminat-peminat Adidas bang. Barang nyata muncul bang ya. Topi SpongeBob. Nanti saya cari bang. Ini guni Japan bang, guni Jepung. Okey, guni Japan. Malam ni kita buka guni Japan. So harap-haraplah ada jackpot. Next item ah. Bagi lelong dia tu tadi tu. Kalau Wan Sumazli. Ya bang, ni malam saya buka abang guni 3000. Ya Allah bang. Walt Disney. Dia hadir dengan aduh, boleh gadai bang ya, emas bang. Okay. Kasih lelong sama dia. Okay bang, esok kita live sepatu. Esok saya live kasut. Allahu Akbar. Memang pedu bang. Toy Story memang padu bang ya. Cap ni memang serius lah. RM3,000 bang, semua barang boleh jual. Okay. Mizuno bang, Mizuno. Baik-baik bang. Wan Sumazli, besok saya buka guni 8,500. Bagi ke kamu orang besok. No problem. Kalau ada nak saya joki besok pun boleh. Kombo 15 boleh lah bang. 15 ringau. Bungkus. Gadai kalau bahasa Indonesia dia bang. Gadai ya. Gadai ni macam cagar lah bang. Okay. Okay. Okey, macam cagar. Saya gurau ya bang sebenarnya. Okey. Ah, barang padu-padu abangku. Okey. Serius. Oh, duh bang. Dia hadir dengan bunga padi bang. Aduh. Barang. Alo lah barang. Barang peidu peidu. Terus kirim besok bang, terus kirim. Ya. Diulangi sekali lagi, remaja. Okey bang Zulkifli, baik bang. Aduh ya Allah bang, item padu keluar lagi bang. Dengan dia punya
belakang semua condition bagus, masih lagi. Ya Allah, tagging bersih. Aduh. Malam ni bang, lebur harga bang, lebur harga bang ya. Kalau tidak next lah. Tampil lagi bang, new era. Bang 5 ringgit anak bang. 15 lah bang. 15 ringgit bang, baru buka bang. Era bang. Yalah 10 lah untuk anak kan, 10 untuk anak. 10. Sayang anak, belilah 10 ringgit bang untuk anak. Jordan ada tadi. Kasih ready Jordan. Kamu request ya? Jam men. Jordan. Jordan ni ya. Ini dulu ah, kasih apa lo? Saya tunggu. Ada enggak bang? Kalau kita next bang. 20. Sudah, 20. Ada. Bagi dorang ni screenshot juga. Bro, bagi dorang screenshot juga item tu. Bagi dorang screenshot juga item tu. Item-item tu. Mana? Ya, tak apa-apa lah. Kita bagi siapa yang cepat dalam. Kita buat cepat. Okey. Enjoy. Jamin, jamin tu. Oh, lemak bang. Dia datang dengan dia punya rimba-rimba bang. Tengok. Apollo bang ya, dia muncul lagi bang. Halo Labari. Eh Jordan, bungkus dia. New era X-Large. New era X-Large. Boleh bang, saya kasih round-round bang kasut. Kasut bang serius bang. Saya cakap kalau kasut memang banyak bang. Ni semua yang item yang baru-baru, yang pedu-pedu untuk saya live besok malam. Tapi yang lagi special besok malam bang, saya buka satu karung baru lagi bang. Nih, sold out bang. RM30 ya bang. Betul-betul lah ni 30. Betul-betul lah si Fuwin ni ya. Okay. Nih, RS Puma. Ini esok untuk saya live ni bang. SB. X-Large RM35 saja. Masya Allah, ya Allah. Oh, la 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 la. RM35. Boleh lah bang. Ada apa sikit lah. Okay, ada. Okay. Johnny Walk. Go ahead deh. So, ni lah bang. Yang barang pedu. Ya Allah, siap ada minuman lagi ni. Okay. So, kalau nak main kasut malam ni. Kasih kamu main ini malam. So, ni kasut banyak bang. Saya baru buka ni. Okay, ni pun racking kita baru datang tadi. Aku nak bagi naik semua kasut-kasut padu-padu tu pergi ni. Allah, barang padu tu bang. Okay, Ismail Ringo, kalau RM30 tu rupiah dia sikit lah tu bang. Itu berapa puluh ribu, berapa ratus ribu saja tu bang. Okay. So kalau nak join dorang punya live ni, bolehlah terus masuk pergi page yang saya pinkan di situ. Asrin MAV. Okay. Blog 15 Congress. Okay. Tolonglah bang screenshot kamu punya item tu, takut-takut tertukar, terganti pula. Barang memang padu bang. Serius. Nike lagi. Okay, Nike terakhir bang. Wah. Oh. Ini standby. Ini minta mahal sikit lah. Sudah ni sikit. Lebur harga. Kita bagi harga lembut ya. Alamak. RM20 Nike tracker.
season-season lah, ada bulu-bulu sikit Ok bang, untuk t-shirt nanti insyaAllah saya akan ambil masa. Kita ada t-shirt yang harga RM3,000. Nanti saya akan bukakan lah. Ok, yang itu saya akan bagi tengok. Cuma kalau untuk yang esok, kalau nak tengok, besok saya buka guni karung RM8,500. Ok, RM8,500. Ni, esok saya kasih lebur ni barang bang. Esok saya janji, saya bagi lebur ni barang bang. Paul George saya bagi lebur. Ok, Air Force One saya bagi lebur esok bang ya. Okey. Ini Vapor Max saya bagi lebur bang esok. Air Force Nike Pinwheel saya bagi lebur esok bang. Esok malam, okey, Jordan, KD, Kevin Durant. Nike International ni bang. Esok malam kita bagi lebur dia punya harga esok malam bang. Okey. Abang nak tengok apa? Air Force One. Joyride ni. Nike Joyride. Esok malam saya bagi lebur dia bang ya. Harga AJ4 bang. AJ4 besok malam. Jumpa saya besok malam. Okay, ni Nike. Woyo, ini MX. Macam MX97 bang. Tapi di depan dia bang, barang nyata bang. Supreme abangku. Supreme. ZX ada bang. ZX ada. Ini barang dia bang. Ini barang nyata abangku. ZX750 abangku. Esok saya bagi lebur harga dia bang. Okay. Esok saya bagi lebur harga. Esok saya target saya nak bagi lebur dia punya harga bang. Oh. Minta berapa? RM30. Ya Allah, harga lemah lembut bang. Harga pembuka rezeki bang ya. Okey, ni esok Nike SB high cut ni. Bagi lebur dia besok bang. Tapak lagi pedu-pedu. Up tempo besok saya bagi lebur. Siap komandan, kita kasih lebur. Up tempo. Size 6 ke 7 ni bang. Tapi esok insyaAllah kalau saya buka guni RM8,500. Pasti muncul lagi bang up tempo ni. Ini esok saya nak bagi lebur bang. RM200 bang. Esok. Standby. Ini market boleh pergi RM250. Abang boleh untung RM50. Okay, ZX850 pun ada. Okay, besok saya nak bagi lebur semua barang-barang ni bang. Okay. Abang nak main Yeezy macam saya pakai Yeezy ni pun. Okay. Ada bang. Okay. Daripada beli Yeezy RM800, RM1,000, RM2,000 bang. Esok kita main Yeezy RM90. Apa macam. Tengok bang ya, kita ada siapkan rack baru ni. Sebab kami nak buka esok bagi banyak lagi. Okay. Esok lebih banyak lagi. Okay, sepatu-sepatu ni saya nak bagi lebur. Tengok dorang punya barang bang. Alolah bare. Ni malam lebur bang ya. Guni Jepun RM3,000. Dibongkar bang. Allahuakbar. Jatuh lagi bang ya. Bulan jatuh keriba bangku. Treasure. Dia hadir. Product of Taiwan. Barang Taiwan abangku. Tapi Nissun Taiwan-Taiwan pun vintage juga ni abangku. So malam ni bang, yang kita buka ni ialah guni. Oh Allah Akbar bang. Serius saya cakap bang. Dia hadir betul-betul lah Vans ni. Alamak, treasure abangku. Ni treasure semua boleh combo ni. Okay, kita bagi combo habis treasure bang. Diamond Supply Company bang. Uma
sama abangku. Box 10 bunga lah. Hayan. Boleh ya, dia punya cap. Okay, dari Korea lah kan. Kalau Korea kita buka tuh, dia paling kuat pun tuh New Era ya betul. Cita-cita nak jadi SWAT bang, tak dapat jadi bang. Dapat topi dia pun okay lah bang. Ada? Oh, ada. Okay, sebentar. Sini sini, saya tekankan passwordnya. Saya tekankan. Tekankan ya bang. Ya, Abby Bundle. Saya standby Unify untuk anak muda datang di sini buat live percuma. Masya Allah, ya Allah. Okay. Kita panggil anak muda datang ke sini buat live secara biasa rajin saja. Oh, barang bang, bedu bang. Okay, yang baru online ni. Okay, sebenarnya kami sekarang tengah live pecah guni RM3,000. Yang paling best malam ni guys, kamu boleh pergi ke komen yang saya pinkan tu. Okay, untuk beli secara live. Okay, daripada Kreas Channel. Okay, malam ni joki kita Kreas Channel. Saya nak support anak muda ni untuk buat bisnes secara online. Okay, sebab kita tengok dorang punya effort tinggi tu bang. Okay, boleh join dorang punya FB page untuk beli ataupun bid ataupun lock. Betul-betul bang aku. Padi, diver abangku. Siapa nak bunga padi? Kali ni tulisan padi abangku. Okay, padi diver ni dia company. Company ni, company diver, diving ni dekat Malaysia ni. Bagi gandu dia. Selek-selek dia bro. Kalau treasure, treasure semua. Kita malam ni bagi combo jalan satu kali. Kita bagi combo dia jalan. Ada bang. Kalau tak silap saya. Iya. Kalau nak cerita, ya Allah. Sekejap abangku ya. Kabel ada? Power bank ada? Ni. Sekejap abangku ya, joki kita tengah kehabisan power. Mungkin malu saja joki ni. InsyaAllah Bang Zulkifli, pasti itu boleh bang. Okay, kita sharing. Okay, alhamdulillah bang, banyak topi yang dah lock. Okay, so yang ni bangku. Eh, kamu tak ada tinggalkan ni kan? Tinggalkan WhatsApp punya link tu. So orang boleh tekan terus lah untuk ni. Kamu type dekat area komen tu. So malam ni kita nak support lah ni. Ini Kreats Channel ni. Diorang ni YouTuber lah. YouTuber dekat Sabah. So boleh subscribe guys. Diorang punya channel 6,200 follower. So kalau nak subscribe saya pun boleh juga. Saya baru lebih kurang 26,000 setengah subscriber di YouTube. Jadi bolehlah bang subscribe kita punya YouTube channel juga bang ya. So malam ni diorang tengah kerja keras untuk itulah guys. So di belakang saya ni bang. Okay, nanti di belakang saya ni bang, esok saya nak bagi lebur dia bang ya. Esok kasut-kasut ni lebur abangku. Untuk kamulah. Okay, yang follow kami. Paling best sekali, esok saya nak buka satu karung, satu guni lagi yang berharga 8,500 abangku.
okay, 8,500. Kasakama bundle. Okay. So ni item pedu-pedu saya nak bagi lebur besok bang. Okay. Ni bukan item orang cakap jackpot guni 3,000, 4,000. Tak bang ya. Ini memang keluar daripada barang 8,000 bang. Mamaknya harga 8,000 bang ya. Okay, 8,000, 7,000 ibu bapanya bang. Jadi boleh bayangkan ya. Okay. Tadi barang pun dah start sampai yang dekat muka dah terima AJ4 kaos bang. Saya bagi harga jackpot je RM160 untuk Cikgu Habib di muka. Tadi dia barang dah sampai bang. Dia pun cakap barang memang padu lah. Dia pakai puas hati. Okay. Ni kali bang. Esok saya nak bagi lebur up tempo. Saya nak bagi lebur Sachai. Saya nak bagi lebur Travis Scott. Masih ada kan di bawah? Travis Scott. So AJ besok lebur harga dia bang. Masih ada di sana kan? Komen dulu. Kita nombor pun. Sebelum tu kita share-share dulu. Kita share-share dahulu. Kita minta share-share. Okay, kita nak naikkan view lagi semula. Okay, please pergi semula ke page Create Arts page Facebook tadi. Okay, anda boleh bid topi-topi tu dekat page mereka. Sebab malam ni saya bagi 100% power untuk anak muda Create Arts ni. Okay, Yeza. Apa tu? Ya, close tu bang. So serious guys. Malam ni saya bagi keluar 100 kilo Cap Japan. Khas untuk yang tengok live malam ni boleh bid terus. Okay, kalau nak cerita guni tu. Okay. Dia macam ni lah bang. Okay, kalau kita nak cerita guni ni macam ni. Okay, dalam satu container tu bang. Kalau 40 footer, 40 kaki tu. Kalau barang Jepun sekitar 250 bundle tu. Topi ni baru satu guni je. Okay, satu ke tiga guni je bang ya. Jadi bayangkan kalau anda nak lock guni-guni ni. Sebenarnya kena belilah item lain. Okay. Janganlah WhatsApp saya sifu. Macam tadi ada yang WhatsApp saya kan. Tiba-tiba nak minta topi. Sorry guys, tak dapat bagi. So at least belilah barang lain. Okay, belilah baju perempuan, men cotton pen, ladies cotton pen. Waalaikumsalam Hasan. Okay. Dia bang, cara kita nak lock guni ni ataupun cara kita nak bertanya guni ke supplier ni bang, dia kena ada dia punya adab juga bang. Okay, jangan kita tiba-tiba masuk ya tu terus, bosku, ada t-shirt tak? Okay, saya nak blue jeans, saya nak cap. Memang takkan dapat punya bang. Serius saya cakap. So abang kena bunga sikit pantun dia. Sifu, boleh tak kalau saya nak order baju wanita satu. Okay, ladies cotton pants satu. Kita nak order sor pendek. Saya nak order blue jeans. Barulah abang akan dapat barang-barang ni. So kita akan bagilah satu topi macam tu bang. Okay, janganlah tiba-tiba WhatsApp saya saja terus tanya cap. Cap satu container cuma ada satu je bang. Atau kadang-kadang tiga je. Okay. So bayangkanlah macam mana kita nak bagi tu. Jadi kena ada dia punya teknik-teknik order lah. Ya, kena ada dia punya skill dia, bahasa dia. So kalau macam saya sendiri, bila saya take order kan, saya takkan take order direct. Bro, saya nak cap 1, blue jeans 2, t-shirt 3. Tak. Okay, kita akan bagi dulu item lain. Okay, bro, saya nak 2 t-shirt perempuan. Okay, saya nak 2 cotton pen. Saya nak 2 ladies cotton pen. Saya nak 1 jeans blue perempuan. Macam tu bang. Barulah kita take order lagi. Bro, kalau ada cap, 1 cap. Okay, kalau ada boleh bagi bag Japan, bagi 1 bag Japan. Dia macam tu bro. Kalau take order. Kalau take order. Okay. Kita jangan tiba-tiba WhatsApp orang tu terus minta out item. Tak dapat bang. Okay, tak dapat. So ni saya nak bagi tips lah malam ni. Macam mana kalau nak buat order tu. Paling cantik bang. Okay, sediakan dalam 10 bundle macam tu. 10 guni, 10 karung tu item dah. Jadi insyaAllah akan dapat. Barang-barang hot item ni akan dapat. Okay, kita akan bagi barang-barang t-shirt. Kita akan bagi ya bang. Blue jeans dia powerful. Blue jeans dia bang. Semua cantik-cantik. Okay. So malam ni lah. Okay. Kamu boleh follow page Create Channel. Kita bagi. Oh. Tengok Dickie Spaceman tu.
Tengok Dikis, ada peminat Dikis di sini. Tu, Dikis dengan Batman. Ah, Dikis. Yes. Ada peminat Dikis malam ni, lebur harga topi Dikis, bang. Oh, barang padu, bang. Barang padu-padu, abangku. Okey, bang. Tolong. Waalaikumsalam, Azari. Waalaikumsalam. Okey, abangku. Tolong hadir dengan share, abangku. Okey, tolong share-share dulu. Sebab esok malam saya akan live bersama anda untuk guni RM8,500. Saya akan pecah secara langsung dan kita akan jual teruslah besok malam. Okey, so benda ni kita jarang nak buat. Cuma sempena Ramadan. Jadi, cuci-cuci mata, kan? Okay, so malam ni nak main topi, pergi ke page Kreats channel abangku. Saya bagi lebur harga bagi diorang yang buka harga aja. Ah, ni ada playboy lagi satu. Ni ada playboy lagi satu. So kalau nak tengok kualiti barang topi cap 3000 ni, macam ni lah barang-barang dia. Okay, jangan beli dulu topi ni lah sampai kamu tengok sampai habis ni. Oh, New Balance, bang. New Balance, New Era, bang. Cantik ni. Ni kalau urut-urut dia ni. Oh, Lee, abangku. Okay, barang lama. Oh, Dikis, bang. Denim, bang. Dikis kain denim, abangku. Allah, dia hadir malam ni. Dikis memang pedu, bang. Oh, dia hadir lagi, bangku. US Air Force. Sirius sangat-sangat cantik. Kasih reject dia. Futaba. Thank you abangku yang bagi like, bagi love banyak-banyak tu. Thank you very very much. Yes. Esok malam jumpa saya abangku ya. Kita main sepatu RM8,000 esok malam. Bagi lebur harga dia, bang. Esok, bang. Oh, ni NB ni macam company lori dekat Bintulu saja ni. Sibuk. Oh, dahsyat abang gue ya. Inilah, bang. Barang-barang. Barang 3000 abang gue. So, kasut kita main besok. Kasut kita main besok. Kita akan bagi lebur dia besok, bang. So, berminat nak join bid ni, please masuk ke page Kreats channel ni, ya. Ah, sebab dekat page dorang ni yang kita akan buat jual beli dia ni. Siti hantar ala-ala New Era, tapi bukan New Era lah. Macam anime. Macam anime, ya. Macam anime. Alamak, cantik, ya. Belakang dia macam ni. Okey, ah, ini kalau berminat lock M20. Lock M20. Full lah di depan. Siti hantar lock M20. Lock M20. Taggingnya. Okey, lock M20. Siti hantar. Thank you.
Rossi. Rossi. Cepat dia dapat. Kita belum ada item kepala 5 lagi kan. Kita belum ada item kepala 5 kan. Ah, ini kali 50. Ini kali. Lock E 50 Adidas bunga. Ah, tengok Adidas bunga bang. TG. Ah. Lock E 50 orang jual ni sampai 100 lebih ya. Kita bagi malam ni 50 saja. Adidas. E 50. Refill. Refill. Adidas refill. E50 condition padu bang, tiga step datang, tagging masih lengkap, tagging masih lengkap, depan masih cun lock E50 untuk Adidas bunga. Tek-tek lagi ya, tek-tek lagi ada yang udah tek kawan sese lu tapi apa, harga tetap sama. Kalau ada yang next lah atau offer. Offer, 50 murah. Murah tu ni 50. Okay, harga ni dah. Kalau tidak, ah, kita simpan lah. Simpan dia. Di Lampung ah, di Lampung. Ah, kain ni ala ala jeans yang sudah lus, sudah bukan lus ni apa ni? Season. Season. Ah, sudah season habis lah di Lampung cantik. Okay, ah, dalam dia ada tagging di Lampung. Kita bagi ini lock 15 ya. Lock B 15. B15, lock B15. Lock B15, lock B15. Lock B15, lock B15, gila bom cantik ini. So insyaallah tuan-tuan, esok malam kita akan jumpa lagi. So I hope you enjoy this live video. Then please pergi ke yang saya pin kan ni. Okay, untuk tengok dia punya live bid. Terus beli sana bang. Okey. Boleh beli terus abangku di sana ya. Bis. Bel, bel mana? Bis. Oh, beauty and bis. Beauty and bis. Beauty and bis bel new era bang. Alamak, new era bang. Ni minta lebih sikit bang. Boleh, boleh, boleh. Aduh. Minta lebih bang. Simpan dia. Aduh. Okay, yang baru live, yang baru join live ni sekarang tengah bid topi ya. Topi Japan berharga RM3,000. Kita buka secara langsung. Tapi cara nak lock dia tu bang, tolong pergi ke Facebook page yang kena pin tadi tu, Abang Mutalib Marzuki punya komen tu. Kita sudah pinkan dia, create us channel di situ. Bella 50. Suruh dia bagi 50. Tetap 50 orang, kita mau orang tua. Tetap 50 orang, kita punya bos besar. Bos besar sudah apa? Oke, next lagi dah, San. Patah-patah. Kasih lelong sama dia. Bang, patah bang. Ini tak tahu lah, susah sikit lah. Oke, susah sikit. Tapi kalau mau minat dia, cantik lagi nih masih. Petronas lagi? Adidas, ada Petronas sih. Tapi belum terkesta wala-wala. Oke. Oke lah, kita belanja last 10. Lock 10 Adidas. Lock 10 Adidas cuma dia punya lah. Dia patah kan? Tak boleh diurut lagi. Kesan lah, ada kesan lah. Tapi di belakang. Tapi color Petronas abangku. Okey, yang nak join bid terus pergi ke page ni. Ni hasil belagu ni RM3,000 bang. Boleh.
Oh, dia orang boleh repair tu ah. Nike True bang. So ni hasil belagu ni barang Japan lah ya, yang harga 3,000 tadi tu. So dalam guni pun ada macam ni, muffler pun ada. Okay, so special sikit lah malam ni. Saya bagi Creates channel untuk run dia. So besok special lagi bang ya. Esok kita main kasut lagi lah. Bagi padu-padu sikit dah. Okay. Andisha punya nombor telefon. Andisha. Andisha. Yang punya nombor telefon untuk ni apa? Okay. Kita ada Nike Golf lah. Nike Golf. Macam-macam Nike Golf. Pada jenis. Kondisian masih super lang ni. Dalam pada kerja dengan Tito. Ini kita bagi Lock N15. Lock N15 untuk Nike Swoosh ya. Ini Golf punya topi. Apa di belakang tu Golf Nike Lock N15. Lock N15 cun semua dan pergi memang cun. So guys, besok kita akan jumpa ya. Besok kita jumpa. Thank you. N15.